Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syahid bin Syahadan, pengasas rumah mengaji Baitul Anwar. Di sini pada tarikh 30 hari bulan 9 2022, saya ingin memaklumkan kepada semua penderma bahawa pihak Baitul Anwar telah berjaya menyiapkan 50% daripada kerja-kerja pemasangan acuan untuk rasuk lantai. Teruskan menyokong pembinaan tempat pengajian Fardhu Ain dan asas Al-Quran ini. Semoga tuan-tuan penderma semua dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala selalu. Saya mohon tuan-tuan mendoakan supaya kami dapat meneruskan pembinaan ini sehingga selesai. Wallahu Taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.